lagi, jalan lagi. Ayo maju ke depan. Pegang tangan dua. Ini dipegang sini. Fokus. Elah lah nyengir pula. Satu gini nih. Satu, nah gitu. Satu. Nah, gitu. Satu. Jalan kayak balon. Ingusnya keluarin. Gitu. Lagi sing-sing. Yup. Lagi kayak gitu. Lagi kak, lagi kak. Satu, nah, oh, bulu ini mungkin kayak bulu.